dua pasukan dengan dua misi berbeza. Salam sejahtera dan selamat datang ke saingan Unify Liga Super di antara pasukan PKNP dan juga pasukan Pahang. Kembali kepada Faizal. Kini bersama Wan Zarul Nizam. Faizal membuat terupas ke arah Nur Syarul. Nur Syarul melepaskan diri. Ini dia Nur Syarul. Jaringan gol daripada Zelaf. 1-0 kepada pasukan Pahang. Gerakan yang menarik daripada Nur Syarul Nilan sebelum disudahkan oleh Zelaf untuk gol pertama beliau buat pasukan Tok Gajah. Ya, Kish ya. Belum lagi kita panas ya untuk duduk di sini, tetapi Pahang telah membuka tirai jaringan. Jaringan yang cukup-cukup penting yang dibuat oleh Zelaf. Memadamkan cerita-cerita yang beliau tidak berapa belum lagi panas ya pada saya. Dan Zelaf pada malam ini, satu hantaran silang yang cukup-cukup cantik daripada Nur Syarul Idlan Talha dan tapping yang cukup mudah daripada Zelaf. Thomas Abbey pula melancarkan serangan, cuba mencari Hafiz Ramdan. Dua pemain PKMP dalam kotak penalti ini. Giancarlo cuba membuat flick mencari Yashir Pinto. Namun tandukan beliau diselamatkan oleh Helmi Eliza. Sedikit flick daripada Giancarlo tadi ya. Dan kita dapat lihat bagaimana Yashir Pinto menghidu peluang itu, membuat tandukan yang tepat. Nur Syarul. Thomas Abbey melepaskan diri dengan mudah. Thomas Abbey di sini. Percubaan. Thomas Abbey dikeluarkan oleh Afif Amiruddin. Satu lagi peluang yang begitu baik, tetapi satu lagi kesilapan mudah di bahagian pertahanan untuk pasukan Pahang. Ya, saya rasa kesilapan ini dilakukan oleh Nur Syarul Idlan Talha sendiri ya, kerana terlalu lama memegang bola. Sepatutnya ini adalah defending third. Namun Fadil berjaya mencari Syukri. Kini bersama Yashir Pinto. Yashir Pinto mencari Fadil Idris. Percubaan ini diselamatkan oleh Helmi Eliza. Gerakan yang menarik daripada PKNP dimulakan oleh Fadil dan cuba disudahkan oleh Fadil, tetapi berjaya diselamatkan oleh Helmi. Ya, satu usaha yang cukup-cukup baik daripada Fadil, pemain yang tidak mengenal erti penat. Kita lihat bagaimana combination play di antara beliau dengan Yasir Pinto. Yasir Pinto menghidu larian yang dibuat oleh Fadil Idris, dan Fadil Idris berjaya. Sekali lagi bola tersebut dikeluarkan oleh Fadil Idris. Kini Yasir Pinto mempunyai ruang di hadapan beliau. Percubaan Yashir Pinto selamatkan oleh Helmi Eliza. Ya, kita lihat bagaimana Yashir Pinto mempunyai satu peluang kemasan di sini ya, membuat satu rembatan deras tepat mengatasi Faizal. Kita lihat satu rembatan deras daripada luar kotak penalti ya. Hantaran ke dalam kotak penalti. Tidak berjaya dikeluarkan dengan begitu baik oleh penjaga gol PKNP di sana. Hampir-hampir menghadiahkan peluang yang begitu berharga untuk pasukan Pahang. Cukup tidak bernasib baik setakat ini. Ya, kita lihat satu tendangan penjuru yang baik daripada Nur Azam tadi ya. Gagal ditangkap kemas oleh penjaga gol PKMP. Teknik tendangan yang cukup-cukup baik untuk menerjah gawang gol pasukan Pahang. Dixon Nwakame kini mempunyai ruang. Dixon Nwakame 2-0 untuk pasukan Pahang. Cukup mudah. Jaringan gol keempat untuk Dixon Nwakame musim ini memberikan kelebihan 2-0 untuk skuad Tok Gajah di Manjung. Ya, baru saja kita bercakap mengenai betapa ampuhnya pertahanan pasukan PKMP dengan ketiadaan Aguinaldo ya. Kita lihat hanya satu serangan dapat diloloskan oleh Wakame, membuat larian, meninggalkan tiga pemain pertahanan pasukan PKMP sekaligus ya. Kita lihat bagaimana beliau mendapat peluang satu lawan satu, tidak dicabar oleh mana-mana pemain. Kita lihat bagaimana accelerate beliau ya, kepantasan, speed beliau, ketenangan beliau untuk menjadikan gol kedua bagi pasukan Pahang itu tadi. Dalam proses menjaringkan gol tersebut, Dixon Nwakame nampaknya mengalami kecederaan. Ke arah Filemon Eni. Cari Yashir Pinto. Percubaan Yashir Pinto.
sedikit tersasar. Dalam pada itu, Ezani Mat Saleh pula dilayangkan kad kuning sebentar tadi atas asakan beliau ke atas Faizal Halim. Ya, kita lihat gerakan ini bagaimana satu teknik dadaan yang baik daripada Yasir Pinto. Pemain-pemain PKMP sudah mula hilang sedikit fokus ya untuk meneruskan permainan pada malam ini. Dan seharusnya mereka, pemain-pemain PKMP itu sendiri, cuba mengawal emosi, mengawal keadaan untuk menyaingi pasukan Pahang. Dia Zelov dalam zon bahaya. Nur Syarul Lidlan Talaha. 3-0 kepada pasukan Pahang di Manjub. Misi PKNP untuk mencetus kebangkitan boleh dikatakan dibunuh dengan efektif oleh jaringan gol daripada Nur Syarul Lidlan Talaha. Ini sekali lagi yang ingin saya katakan ya, bagaimana bila emosi bercampur dengan ketidakfokusan pemain-pemain PKMP sendirilah yang menghukum mereka dengan jaringan Nur Syarul Lidlan Talaha ini. Bagaimana kita lihat larian solo daripada Zilov disambut baik, hanya disambung oleh Nur Syarul Lidlan Talaha, mengelecek, mengatasi penjaga gawang iaitu Syafiq Hafiz dan mudah menolak dengan kaki kiri untuk gol ketiga pasukan Pahang. Ya, kita lihat bagaimana acahan badan yang dibuat oleh Nur Syarul. Dikawal dengan baik oleh Matthew Davis. Afif gagal mengeluarkan bola di sana. Antara cuba mencari Giancarlo. Tetapi tandukan Giancarlo jaya diselamatkan oleh Helmi Eliza. Giancarlo tidak berpuas hati kerana beliau berpendapat bahawa tandukan beliau terkena tangan pemain pertahanan Pahang di sana. Ya, saya pun tak pasti, tak berapa pasti, tetapi itulah yang claim yang dia buat ya. Dan kita lihat bagaimana umpanan Yasir Pinto terhadap Giancarlo cukup baik. Dan saya rasa ya, terkena Faizal di situ ya. Mencari Muhammadu Sumare ke arah Faizal Halim. Faizal Halim mempunyai ruang. Percubaan Faizal Halim diselamatkan oleh penjaga gol PKNP Syafiq Afifi. Kita lihat ya, combination play di antara tiga pemain ini, iaitu Sadil, Sumare dan juga Faizal ya. Faizal bijak mengacah pemain pertahanan PKMP, membuat body surfing. PKMP masih cuba mengasak mencari gol tunggal, namun whistle penamat telah pun dibunyikan di Stadium Majlis Perbandaran Manjung. Kedua pasukan memberi 100% menentang di atas padang malam ini. Namun, pasukan Pahang akan pulang dengan 3 mata selepas jaringan 3-0. Kemenangan yang begitu berharga malam ini.